Pakatan Harapan PH tidak akan menerima ahli parti lawan yang berhasrat untuk minta gabungan parti. Tegas Perdana Menteri, rakyat sudah bersuara, tidak boleh menerima ahli politik kerajaan lama. Justru golongan yang ingin lompat parti tidak wajar diterimanya. Sebab itu mereka tidak harus diterima untuk menjadi ahli. Walaupun mereka boleh istihar keluar daripada parti mereka, UMNO umpamanya, dan mereka boleh secara individu menyatakan sokongan mereka kepada kerajaan, tetapi tidak menjadi ahli dalam parti-parti kerajaan. Kerana ini tidak akan dipandang baik oleh rakyat yang nak supaya parti kerajaan yang lama itu tidak mempengaruhi kerajaan yang baru. Kita tak nak kerajaan yang baru ini nampak seperti kerajaan lama juga. Ramai ahli politik daripada kerajaan sebelum ini dilaporkan ingin menyertai PH. Bercakap di Putrajaya, Tun Dr. Mahathir yang juga pengerusi PH bagaimanapun memaklumkan mereka masih boleh menyatakan sokongan terhadap PH.